Anak, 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 bibi. Anak, bibi. Anak, anak. Murahkan rezeki kami semua. Ya Allah. Ya Allah. Ampunkan. Ampunkan. Dosa-dosa. Dosa-dosa. Kami semua. Kami semua. Ya Allah. Ya Allah. Jadikan. Jadikan. Kami. Kami. Anak-anak. Anak-anak. Yang soleh. Soleh. Dan soleha. Soleha. Ya Allah. Ya Allah. Bagilah kami. Bagilah kami. Kesenangan. Kesenangan. Hidup. Hidup. Dan mati. Dan mati. Ya Allah. Ya Allah. Kami. Kami. Bertaubat. Bertaubat. Tangan-tangan. Kepadamu. Kepadamu. Ya Allah. Duduk. Duduk, duduk. Cantik. Doa. Sujud. Tadi duduk. Papa. Ya. Tadi kena duduk. Okey, tak apa. Cantik, cantik duduk. Tanda tangan. Ya Allah. Allah jangan naik. Bah. Ya ilah, ilah doa. Ya Allah. Ya Allah. Perkenankan. Perkenankan. Lah. Lah. Doa. Doa. Saya, Ya Allah. Ya Allah. Amin. Amin. Pandai. Pandai ke apa kan? Ayah, apa ni? Kawan nani. Bangunlah. Bangunlah, macam kak. Siapa tolong adik? Ui, mak. Mak siapa? Jom. Oh, cik. Balik lah, angkat dia. Salam, abang. Salam. Boleh tak? Abang. Bukan. Tak ada. Okey. Salam, mama. Salam. Salam. Nak, abang. Hasil je sana, tanah sana. Ya Allah, abang ada bimbing. Salam. Salam, kakak. Kacik, kakik. Alah, comelnya. Ah, Baba. Salam. Salam. Salam, Abang Aziz. Salam, Baba. Salam, Abang Aziz. Salam, Abang Aziz. Kamu kat sini sibuk je dia ni tau. Salam, Abang Aziz. Abang Aziz, adik nak salam. Hak Abang Aziz, hak Abang Aziz. Pandai. Papa, sayang adik tau. Nanti kita beli toy sebab adik solat tak tadi? Papa tanya ni, look at ni. Adik solat tak tadi? Solat. Serius lah? Okey lah. Nanti kita beli toy nak tak? Adik nak apa? Nak ada baby. Nak ni ada baby. Mengada baby. Dia jadi ya, baby. Okey, cebi. Aduh. Kakak, letak kain, go. Adik nak jadi baby. Anak ni, baby gemuk lagi. Siapa gemuk? Anak, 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 baby. Anak, baby. Anak, anak. La, ilah. Anak, anak, mama, baby. Ini doa pijak ni. Kalau macam King Kong macam ni, baby apa benda ni? Adik. Adik.
Papa sayang adik tau. Tau ke tak tau ni? Cakap lah, tau. Cakap tau. Tau cakap. Adik cara dia bilang. Macam mana? Jadi syurga sama macam Allahuakbar. Dia kembayu tau. Lagi main? Lagi main ke? Jangan. Adik solat kan tadi kan? Okey, solat boleh main. Eh, solat ke tak ni? Okey, solat boleh main. Ambil gambar.